semua. Apa khabar? Okey, hari ini cikgu nak guna buku bacaan tahap 2. Okey. So murid-murid boleh ambil buku ni dan kita belajar buku bacaan tahap 2. Okey. Sekarang cikgu buka muka surat. Sebelas. Okey. Bunyikan suku kata. Ar-era, ar-airi, ar-yuru, ra-ri-ru, ra-ra-ra, ri-ri-ri, ru-ru-ru. Okey, kemudian buka muka surat 12. Okey, kita bunyikan suku kata. Bunyikan suku kata, baca perkataan. Ar-era, ji-ega, ra-ga. Ar-era, je-eja, ra-ja. Ar-era, ti-yu-tu, ra-tu. Ar-airi, bi-yu-bu, ri-bu. Ar-yuru, es-esa, ru-sa. Okey, ra-ga ialah bakul. Ra-ja, boleh lihat gambar di sini, king. Ratu, queen. Ribu ialah untuk jumlah duit. Rusa ialah binatang ini. Okey, mari kita tengok buku kerja. Lepas kita baca bacaan tahap 2, kita tengok buku kerja pula tahap 2. Okey, buka muka surat 11. Okey, padankan suku kata yang sama. Kemudian tuliskan suku kata. Okey, ini ialah ar-era. Okey, murid-murid padankan dengan perkataan yang sama. Nombor 2, ar-airi. Dan cari di sini. Dan padankan ar-airi. Dan boleh cuba buat ar-yuru. Kemudian di bawah ini tuliskan semula suku kata. Murid-murid boleh menyelesaikan kerja ini. Terima kasih. Bye.